Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA menganggarkan 1,793 ekor lembu, 518,680 ayam serta 184,674 kelapa diperlukan bagi bekalan bahan mentah sepanjang Ramadan ini. Justru pengerusinya Ishak Ismail meminta peserta pasar tani di bawah FAMA sentiasa memastikan bekalan tiga komoditi utama itu sentiasa mencukupi. Ya, kita pun sudah membuat semakan di seluruh negara. Setakat ini bekalan untuk semua komoditi yang diperlukan oleh pengguna itu cukup. Tiga yang utama selain daripada kita tengok daging, ayam dan kelapa. Kita juga dapati bahawa sayuran juga mencukupi bekalan sepanjang Ramadan. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran program jualan jimat belanja pra-Ramadan at Pasar Tani Peringkat Kebangsaan 2019 di Putrajaya yang turut dihadiri Presiden Perbadanan Putrajaya Dato' Dr. Aminuddin Hassim. 174 pasar tani FAMA di seluruh negara akan beroperasi sebagai pasar tani pra-Ramadan selama 3 hari berakhir Ahad ini, sekaligus memberi peluang kepada pengguna mendapatkan barangan pada harga lebih murah. Setakat ini, 755 pasar tani beroperasi di bawah FAMA membabitkan 31,045 peserta dengan nilai jualan mencecah 231 juta ringgit sehingga Mac 2019.